Petikan Alkitab untuk Kuba adalah daripada Roma 8 ayat 12 hingga 13. Dengan demikian, saudara-saudaraku, kita ada kewajiban tetapi bukan terhadap sifat tabi'i itu. Kerana jika kami hidup menurut sifat tabi'i yang berdosa, kamu akan mati. Tapi jika dengan roh itu kamu mematikan perbuatan-perbuatan salah tubuhmu, kamu akan hidup. Senior Pastor Sujin Lee will preach the message on the deeds of the body that a person must control. Saudara dan saudari yang saya kasihi, dalam khutbah sebelum ini kita telah berbicara tentang telinga sebagai salah satu anggota tubuh yang harus kita kawal. Tidak semua yang kita dengar adalah benar, dan mendengar sesuatu tidak selalu membawa manfaat kepada kita. Penting bagi kita untuk hanya mendengar kebenaran dan mengerti dengan kebenaran. Setengah orang berasa sangat gembira apabila mendengar gosip atau cerita. Dan mereka mendekati orang tersebut untuk bertanya dengan lebih lanjut. Ada orang suka mendengar tentang berita dan maklumat. Anda perlu menerima sesuatu yang benar sahaja kerana apa yang anda dengar akan mempengaruhi anda. Jika anda mendengar gosip, gosip itu akan memberikan kesan negatif kepada anda. Penting bagi kita untuk mengawal diri kita. Kita harus mengawal personaliti kita dan sifat ingin tahu kita. Apabila kita ingin tahu tentang apa yang berlaku kepada orang lain ataupun apa yang berlaku di persekitaran kita, kita akan berakhir dengan mendengar apa yang tidak sepatutnya kita dengar. Di mana ada juga anda berada, sama ada di dalam bas atau di restoran, anda kadang-kadang mendengar kata-kata ataupun maklumat yang tidak ada kaitan dengan anda. Ada orang mendengar kata-kata yang tidak ada kaitan dengan mereka, tapi masih ingin mendengarnya. Apabila anda cuba mendengarnya, anda akan terlibat dalam perbualan tersebut. Dan anda mungkin akan berbual dengan mereka juga. Ada orang yang mudah berbicara dengan orang lain. Ada banyak wanita yang berbicara tentang makanan yang bagus untuk diet. Tapi tidak semua maklumat adalah benar dan bermanfaat. Oleh itu penting untuk anda merenungkan diri anda dan mengawal apa yang anda dengar. Tidak mudah untuk menyingkirkan maklumat yang kita dengar yang tidak bermanfaat bagi kita. Anda harus berfokus pada apa yang penting bagi anda. Minggu lepas kita berbicara tentang telinga. Banyak orang di Korea apabila di landasan kereta api, mereka mencari maklumat sambil apabila berada di dalam MRT, mereka sering melihat telefon bimbit mereka.
your messages or the videos that you're watching on your phone while sitting down. Tapi ada yang duduk malah cuba melihat apa yang dilihat oleh orang yang berdiri sambil membelik telefon bimbitnya. Look at what other people are doing or listen to what other people are saying. Or you end up, looking at another person's outfit from head to toe. Anda juga mungkin melihat penampilan dan cara berpakaian orang tersebut dari hujung rambut sampai ke hujung kaki. A man that, looks at me from head to toe and gives me a little browse, then, makes me feel a little bit uncomfortable. I'm sure Apabila ada orang yang memandang saya sedemikian, saya berasa tidak selesa. if someone's eagerly looking at you with Jika seseorang melihat anda dengan penuh perhatian dari kepala sampai ke kaki, anda akan berasa tidak selesa. without us knowing. Ini adalah sesuatu yang So when we perlu dikawal oleh seseorang. people or other people's things and what they're doing, it's not really part of good manners. It can be quite rude. So in the last session of the deeds of the body that a person must control, we'll look at our attitude and our actions as well. If we fail to Jika kita gagal untuk mengawal telinga dan apa yang kita dengar, kita mungkin memberikan tumpuan kepada kata-kata penghakiman, penghukuman atau ketidakbenaran. this can lead to sin and Hal ini dapat membawa kita kepada dosa dan kehilangan iman. Kita harus memiliki telinga yang mendengar dengan teliti apa yang benar dan baik, serta melepaskan apa yang bukan kebenaran. control our ears to Ketika kita mengawal telinga kita untuk hanya tergolong dalam kebenaran dan kebaikan, kita dapat mendengar suara Roh Kudus dan berubah dengan lebih cepat. Pada hari ini kita akan meneliti mulut dan kata-kata yang harus kita jaga dan kawal. there's a saying Ada pepatah mengatakan kata-kata yang baik lebih berharga daripada 1000 keping emas. another saying Ada juga mengatakan if we think about 1,000 pieces of gold, it's a large amount, it's a large quantity. jika kita memikirkan 1000 keping emas, nilainya sangat besar. Then 1,000 pieces of gold Katakan seseorang ada hutan 1000 keping emas itu than the sword. nilai yang sangat besar baginya. Ada juga mengatakan lidah lebih tajam daripada pedang. Ungkapan-ungkapan ini menunjukkan betapa besar kuasa kata-kata. Kata-kata tidak hanya mempengaruhi orang lain tapi juga dapat mengubah hidup seseorang. Salah satu ciri umum orang yang sukses ialah kebiasaan mereka mengucapkan bahawa mereka beruntung atau mendengar kata-kata positif daripada orang di sekeliling mereka. Week we looked at the ears, Pada minggu yang lepas kita meneliti telinga the positive words that we hear whilst growing up. dan juga tentang kata-kata positif yang kita dengar apabila kita With our mouths, membesar. Ini kita juga akan meneliti perkara yang hampir sama tapi dengan mulut. positive encouragement, good words. Anda harus mengucapkan kata-kata positif, kata-kata yang memberikan semangat. If you make a mistake, it's always good to look back on your mistake. Jika anda melakukan kesilapan, adalah baik untuk anda sentiasa merenungkan That mistake and kesilapan anda. Namun begitu jika anda selalu melakukan kesilapan dan tidak you keep hindari kesilapan anda, you don't get better, you just jika anda tidak cuba mengikirkannya, mistakes that you make, then that's tidak cuba membaikinya, dark thoughts in you. maka kesilapan itu akan menjadi titik hitam dalam Just like myself, diri anda. we start our prayers with, Father God, please help me, I lack in these areas. Kita selalu berdoa, memulakan doa dengan Bapa tolonglah saya untuk membaiki diri saya dan aspek kelemahan saya ini. Middle or the end of your prayer, Jika anda saying that, yes, I can do this with jika anda mendapat kebenaran Roh Kudus pada akhir doa anda akan some people don't. They mengucap syukur on the negative sides of the kerana anda telah things that you can't menyedari kekurangan anda dan say. anda akan mengubahnya. We had our Daniel prayer meeting Pada suatu hari kita ada perjumpaan doa Daniel of the Monday's Daniel prayer meeting dan was shown on
tayangan semula percubaan doa Daniel dari hari Isnin hingga Rabu. Apabila saya contohnya saya melihat ekspresi muka saja, sama ada saya gembira atau dipenuhi oleh Roh Kudus. Apabila ada masalah yang berlega dalam fikiran saya, pada hari Isnin dalam perjumpaan doa Daniel, saya merenungkan sama ada saya dapat melakukannya dengan lebih baik. Dan emosi yang kurang dalam diri saya. Bagaimana saya dapat mendekap lebih banyak orang. Saya sebenarnya agak sedih pada hari Isnin dalam perjumpaan doa Daniel. Dan saya sedar bahawa ekspresi muka saya merenungkan diri saya dan memikirkan apakah saya tidak begitu dapat inspirasi Roh Kudus. Dan saya sedar bahawa saya mempunyai pemikiran seperti ini yang perlu saya atasi sendiri. Sudah tentu permasalahan ini tidak sebesar ujian yang menimpa gereja kita. Saya merasakan belas kasihan terhadap orang yang menghadapi masalah tersebut. Saya bersimpati terhadap orang yang tidak dapat menjalani kehidupan Kristian yang sewajarnya. Apabila saya melihat wajah saya pada skrin, saya sedar bahawa saya mempunyai pemikiran kegelapan dan Tuhan membolehkan saya untuk merenungkan diri saya dan berdoa pada keesokan harinya tentang pemikiran saya yang negatif pada waktu itu. Apabila anda berdoa dengan inspirasi Roh Kudus, anda dapat mematahkan pemikiran gelap dan mengatasi kejahatan dengan kebaikan. Jangan memberikan alasan dengan berkata bahawa anda membesar tanpa mendengar firman Tuhan. Berdoa dengan sungguh-sungguh, maka anda akan berubah menjadi orang yang menyenangkan hati Tuhan. Kajian juga menunjukkan bahawa kata-kata kasar daripada ibu bapa dapat meninggalkan parut semua hidup pada otak anak. Analisis otak orang dewasa yang pernah mengalami kekerasan verbal menunjukkan perbezaan jelas pada litas saraf yang berkaitan dengan ekspresi bahasa, pemahaman dan pengaturan emosi dibandingkan dengan otak normal. Dengan kata lain, mereka mungkin mengalami penurunan kecerdasan verbal, kesulitan memahami, depresi, kegelisahan, gangguan gejala somatik, gejala disosiatif, serta kesulitan mendamaikan diri masa lalu dan sekarang. Setengah orang mengalami masalah seperti ini yang tidak dapat diubati secara perubatan. Ada orang yang mengalami kekerasan verbal yang mendatangkan impak dalam hidup mereka. Dan ini bukan saja tentang kehidupan pribadi kita, tetapi juga tentang pengaruh daripada keluarga kita. Jika ibu bapa memukul anak-anak mereka, semua ini akan berbalik kepada ibu bapa apabila anak-anak membesar dan menjadi
lebih kuat daripada ibu bapa mereka yang sudah tua. can end up being abusive back to the parents. Jadi mereka akan juga bertindak keras kepada ibu bapa mereka. Back to you. Apa yang anda lakukan akan berbalik kepada anda. The seed that you plant is what you sow. Benih yang anda tabur, itulah yang akan anda Act towards others, what you say towards others will be returned. apa yang anda katakan kepada orang lain akan berbalik kepada anda. Kata-kata yang kita ucapkan mempunyai pengaruh yang besar dalam hidup kita. Alkitab juga mengajar bahawa kuasa kata-kata adalah lebih besar daripada apa-apa pun. Yakobus 3 ayat 2 menyatakan kita semua selalu melakukan kesalahan. Sekiranya seorang tidak pernah melakukan sebarang kesalahan melalui tutur katanya, maka dia itu seorang yang sempurna. Doa dapat menguasai seluruh dirinya. Yakobus 3 ayat 6 menyatakan lidah laksana api. Lidah kita ibarat dunia untuk kuasai kejahatan dan memenuhi seluruh diri kita dengan kejahatan. Lidah menghanguskan hidup kita dengan api dan neraka. Amsal 18:21 juga menyatakan, hidup dan mati ada dalam kuasa lidah. Satu perkataan daripada mulut dapat membunuh, memberikan hidup, menghancurkan perniagaan atau membawa kesuksesan. Dalam perkahwinan, satu kata yang salah dapat memicu pertengkaran yang berakhir dan perceraian dan mendatangkan kesakitan yang besar kepada anak dan keluarga. And of course, it wouldn't just be one single word. Sudah tentu bukan satu perkataan saja, tapi kata-kata Started the ember of yang fire. kecil saja tapi akhirnya menjadi api yang besar. That one single word just Sehingga akhirnya satu kata saja akan bawa kepada pertengkaran yang besar. words that can be neglectful towards others can be great pain. For someone with a certain Bagi seseorang yang memiliki satu sosial tertentu, kata-katanya dapat sama ada menyelamatkan atau menimbulkan masalah dalam masyarakat. Api bermanfaat jika digunakan dengan betul, tetapi dapat menghancurkan jika disalahgunakan, sama seperti kuasa kata-kata. as Christians, Sebagai seorang Kristian, kita harus berhati-hati dengan kata-kata yang mengkufuri atau melawan Roh Kudus. like the Bible says, these Seperti yang dinyatakan dalam Alkitab, kata-kata seperti itu tidak akan diampuni, baik di dunia ini maupun di dunia yang akan datang. Matius 12 ayat 31 hingga 32 menyatakan, ketahuilah, orang yang berbuat dosa dan mengucapkan kata-kata kufur akan diampuni, tetapi mereka yang mengkufuri Roh Kudus tidak akan diampuni. Orang menentang anak manusia dengan kata-katanya dapat diampuni, tetapi mereka menghina Roh Kudus tidak dapat diampuni, baik di dunia maupun di akhirat. Kita harus ingat bahawa kata-kata dapat memelihara atau menghilangkan nyawa. Kata-kata juga dapat mempengaruhi keluarga, masyarakat dan generasi akan datang. Penting untuk berhati-hati agar kata-kata membawa manfaat dan kehidupan, bukan kesusahan. Kata-kata yang keluar dari mulut dapat dibahagikan kepada dua kategori. Kata-kata negatif dan kata dan tidak membantu yang menyusahkan diri sendiri dan orang lain. Dan kata-kata positif dan bermanfaat yang memberikan kehidupan. the words that we say, Kata-kata yang kita ucapkan other people hear. ialah apa yang orang dengar. That we say, don't Sudah influence the tentu other person. kata-kata kita bukan saja mempengaruhi orang lain, tapi juga memberikan impak kepada diri kita sendiri seperti bumerang. It can come back to us in pain. Kata-kata itu akan kembali kepada kita dengan kesakitan, kesusahan dan ujian. A great influence on other people as well. Dan juga mendatangkan impak besar kepada orang lain. Untuk menjadi orang yang sempurna dan tidak melakukan kesalahan dan percakapan, kita harus membuang kata-kata yang tidak membantu seperti dusta, jawapan yang tidak relevan, gurauan, selanga, kata-kata kesat dan kutukan. Let's look into lying first. Marilah kita meneliti kata-kata dusta. Kata-kata dusta dapat dibahagikan kepada 3 jenis utama. First is saying that something Jenis dusta yang pertama ialah mengatakan bahawa sesuatu dilakukan padahal tidak dan sebaliknya. a key example of this Contoh utama ialah kesaksian palsu. through false testimony. Melalui kesaksian palsu, orang yang naif boleh mengalami mudarat yang besar. Dalam sesetengah situasi, hal ini boleh membawa akibat hidup atau mati. And of course, this
Walaupun bukan kesaksian palsu, hari ini merupakan dosa yang besar jika kata-kata dusta itu memudaratkan orang lain. shown that it was false, at the end of the day, later on, it can give a negative impact. So just because there's no consequences straight away doesn't mean that there won't be consequences later on. Even if it's not false testimony, it's a grave sin if the lie causes harm to other people. Kadang-kala orang menyebarkan dusta tentang orang lain dan menyusahkan mereka kerana tidak suka atau ingin membuatkan mereka hidup menderita. Not only spreading lies about, things that another person has not done, Bukan saja menyebarkan dusta tentang perkara yang tidak dilakukan oleh orang lain, tapi juga mereka reka cerita they're upset about the other person. kerana mereka marah terhadap orang They end up spreading tersebut. stories or made up stories. Jadi mereka Other people's side, menyebarkan even if it seems berita yang tidak benar. consequences. Walaupun nampaknya tiada akibat secara langsung kepada diri anda sendiri, Tuhan menghakimi antara baik dan jahat serta mengetahui segala sesuatu. Pada hari penghakiman, dusta itu akan terbongkar. Kata-kata dusta sering membawa kesusahan lain dalam kehidupan, tapi banyak orang tidak menyedarinya dan terus berdusta. So if you receive trials or tribulations, Jika anda mengalami ujian reflect and think, dan anda menurunkan kehidupan anda, but what about the words that you've said? saya tidak berdosa. Tapi bagaimana dengan kata-kata anda? Sad. Atau kata-kata yang membuatkan Tuhan bersedih? Kata-kata yang negatif, kata-kata rumutan. Words Bagaimana dengan semua itu? can become and turn into a wall of sin. Semua itu akan menjadi tembok dosa. Us said, Kata-kata yang diucapkan of course, tidak akan hilang begitu saja. recorded. So all those words that you say on the spot, Semua kata yang anda ucapkan, and you can't remember them, but other people can. anda lupa kerana anda tidak merekodkannya, tapi orang lain ingat apa yang anda ucapkan. All those words that are negative, Semua kata-kata negatif dan they become and turn into a wall of sin. akan menjadi And dosa you don't realize all those words jika anda tidak menyedarinya, repent tidak turns into, bertaubat. a big problem. Salah besar It's important to akan timbul. in Sama ada besar atau kecil, penting untuk mengelak daripada berdosa dalam situasi yang tidak menguntungkan atau untuk kepentingan sendiri. Sebagai anak-anak Tuhan, kita harus mengikirkan dusta yang terang-terangan dan kecil. the second type of Jenis kedua dusta ialah menambahkan atau mengurangkan kata-kata ketika menyampaikan maklumat. Hal ini berlaku apabila seseorang mengubah mesej berdasarkan pemikiran dan perasaan sendiri atau menokok tambah atau mengurangkan sesuatu secara tidak tepat. of course, as the church leader, the words that I say, Sebagai pemimpin gereja, the words that I say, and ada orang menggunakan according to what kata-kata yang saya ucapkan dan mengubahnya and spread that to other people. mengikut kepentingan diri sendiri When dan menyebarkannya kepada orang lain. other people give me information or Apabila orang lain memberikan saya laporan atau maklumat situations, berkaitan situasi tertentu, very surprised and confused banyak kali saya terkejut dan to say those words. keliru kerana saya tidak mengatakan kata-kata yang sedemikian. Great if the words I say were transferred Alangkah bagusnya jika kata-kata yang saya ucapkan for word, to be honest. disebarkan dengan tepat. Even with myself and President Botniam Lee back in, back in the day, we used to Saya dan Pak Bob Nelly get dahulu once a week. And when Mrs. Botniam selalu berkongsi sekurang-kurang sekali dalam seminggu. annual prayer meeting and talk about me, I would think, oh, I'm pretty sure I didn't say those words, or I'm pretty sure I didn't say it like that or in that tone. Dan Pak Memilih berkongsikannya dalam perjumpaan doa Daniel. Pastor Neon Lee and ask, did I say these words or did I? Saya merasakan saya tidak berkata-kata sedemikian. Lalu saya bertanya adik-beradik saya lain, adakah saya berkata-kata sedemikian? It's a good reflection. Sebenarnya ini It's not merupakan that I can't refleksi yang baik. to not talk about me, but it's something that
reflection. Sometimes we need to be careful on how we Kadang-kadang kita harus berhati-hati bagaimana kita menyampaikan kata-kata orang lain kepada yang lain pula. information to other people. For example, let's say, you're at the dinner table and Katakan anda berada di meja makan dish dan ada makanan kegemaran anda, and tapi anda datang any left. There's lambat. and what happens is that many people say that there's nothing left or that it's all gone, even though there's still a little bit left. Contohnya anda mungkin mengatakan bahawa makanan kegemaran sudah habis, padahal masih ada sedikit. Or you might say that everyone agrees, Atau anda mungkin mengatakan bahawa semua orang bersetuju, padahal anda bercakap tentang 2 atau 3 orang sahaja. so exaggeration is often Menukuk tambah sering digunakan untuk menguatkan hujah atau kepentingan seseorang. we must be more Kita harus lebih berhati-hati ketika menyampaikan mesej. Walaupun sukar untuk menyampaikan mesej perkataan demi perkataan, kita perlu berusaha untuk menyampaikan maksud asal dan sebaik mungkin. possible. The meaning of Maksud kata-kata boleh berubah bergantung pada nada, kelantangan dan ekspresi wajah. convey Jika disampaikan dengan salah, kata-kata boleh menyebabkan perpecahan tanpa disengajakan. even though it wasn't, even though it wasn't supposed to be relayed in a bad way, it ended up being relayed in a negative way. Orang menyampaikan mesej mungkin tidak berniat jahat, tapi kata-katanya boleh menjarakkan hubungan dengan orang lain. So the person who relays information might not have said it in a negative way or a emotional way, but it, the tone of voice ends up being conveyed negatively. So the person who hears it Mungkin dia tidak menyampaikan maklumat yang salah, tetapi dengan nada yang think berbeza the message boleh menimbulkan salah faham. have any ill intent. Will it create distance with others? It happens when Hal ini berlaku apabila kata-kata yang disalah faham atau perasaan yang terluka disampaikan. the intention might be good, but Niat seseorang mungkin baik, tetapi pendengar masih boleh berasa terluka for example, dan hal ini boleh menyebabkan perpecahan. people in a meeting and respond that there's a few without checking. Penting untuk bertanya pada di sini sama ada kata-kata itu patut diucapkan. Walaupun anda tidak sengaja berdusta, memberikan laporan palsu boleh menjadi kata-kata dusta. Sebagai contoh, anda ditanya tentang berapa orang yang hadir dalam mesyuarat, lalu anda menjawab ada beberapa orang, tanpa memeriksa jumlah sebenar. Jawapan yang benar dalam situasi ini adalah mengatakan bahawa anda tidak pasti, tapi menganggarkan jumlahnya. You give an approximate number and tell them it's an approximate number. And Kemudian memberikan angka yang tepat setelah hal itu disahkan. but in our lives, Inilah kebenaran. words that we say blatantly and inaccurate Dalam kehidupan kita ada banyak kata-kata kita yang diucapkan secara selamba. that sorry, I apologize, I didn't check properly. This was just my thought, my guess, my estimate. And if you get in trouble, fine, you get in trouble. But the next time you can transform yourself so that you check Jika anda berbuat demikian, anda harus mengatakan bahawa anda the answer menyatakannya checking. tanpa meriksa. Namun begitu, jika anda memiliki hati yang suka berdosa dan ingin kelihatan seolah anda tahu sesuatu, hal ini akan membawa kepada laporan palsu. Information that we say Ada juga masa orang yang tidak membetulkan ke laporan mereka yang salah, walaupun setelah sedar kesilapan mereka. to reflect upon ourselves and see why we don't give accurate information, why we can't say that, I apologize, I wasn't able to check accurately. We need to reflect that Kita this perlu message is menurunkan lying attitude, sama ada kita mempunyai dusta dalam hati kita. wanting to be wrong and not wanting to show that you're wrong. And some people, when they realize that they're wrong, they don't actually do anything. They don't apologize. They don't try to change. They just look over it. But, if you've got a heart of lying, the desire to appear as
something can lead to giving false reports. There are times when people don't correct their wrong, even after realizing their mistake. So those who Orang yang hatinya diisi oleh kebenaran tidak menambahkan atau mengurangkan apa-apa, tidak kira sekecil manapun. Mereka hanya bercakap apa yang diketahui oleh mereka tanpa menambahkan pemikiran atau perasaan mereka sendiri untuk memutarbalikkan kebenaran. Orang yang menyimpan dosa boleh menggunakan kata-kata berbahaya ketika berbuat, melaporkan atau keadaan yang tersesat. Kita harus menolak dan membersihkan diri kita daripada ketidakbenaran agar kata-kata kita murni dan utuh. If people continuously lie, then at the end of the day, they may end up betraying. So don't consider lying as a little issue. Jangan menganggap dosa sebagai perkara yang kecil. Anda perlu menentukan diri anda. Mengapakah anda berdosa? Than you actually are. Do you want to? Adakah anda ingin kelihatan lebih baik Why is it that you don't? di hadapan orang? I apologize. Atau kelihatan Properly. lebih tahu daripada orang lain? Don't want to, show that you were wrong. Those of you that grow in faith, in spiritual faith, will always, reflect Orang yang bertumbuh dalam iman rohani akan sentiasa menurunkan diri mereka dan menyedari sifat-sifat sedemikian. that you can repent and be transformed. Dengan demikian, kegelapan dapat disingkirkan dan Negative to yourself. anda dapat berubah Fix. ke arah kebaikan. The third type Ketiga, jenis dosa yang ketiga ialah menghakimi dan menyalahkan hati orang lain berdasarkan pemikiran sendiri. people often judge Orang sering menilai niat atau perasaan orang lain berdasarkan persepsi mereka sendiri. this includes Hal ini termasuk mentafsirkan ekspresi atau tindakan seseorang berdasarkan pemikiran dan perasaan mereka sendiri. Tidak kira seberapa peka seseorang suka untuk sepenuhnya memahami hati orang lain walaupun mempunyai hubungan rapat yang dibina atas kasih dan kepercayaan. had some misunderstandings Saya juga mempunyai salah faham to myself, pada pihak saya during the church trials. semasa There are many ujian gereja ini. would look at me and Banyak anggota gereja memandang saya say, our senior pastor Soo Jin Lee has lost so much weight. She looks dan berkata, harrow. puasa kanan Sujili telah She looks like she's having kehilangan a hard time. berat badan dan To be honest, beliau didn't lose weight. I actually put on weight, and I alami masalah yang sulit. emotions. Namun begitu, saya tidak mempunyai emosi yang negatif. There are so many words that stories I would hear about myself, how I Betapa lucunya mendengar cerita tentang saya, or have a hard time, even tentang saya to be honest, bertambah kurus atau bersedih. my own personal trials and tribulations that I Saya mempunyai ujian pribadi, tapi saya tidak menunjukkan emosi saya. and back in this church trials, prayer president Bok Yum Lee Dalam ujian gereja ini, try and Puan Bok Mim Lee take me out. selalu merasa risau tentang saya dan cuba untuk membawa saya keluar sekurang-kurangnya seminggu sekali untuk makan bersama-sama. Dan beliau So we would merasa risau tentang saya. nothing wrong, but then the next day I might hear something that's not as I might hear something negative, and if I hear something negative, I would try Apabila saya mendengar sesuatu yang negatif, smile saya akan and berusaha lagi untuk bergembira dan senyum, menunjukkan ekspresi. my mother, Miss Baik. Bok Yum Lee, Saya mengasihi ibu saya, Puan Menim Lee, cover dan saya berusaha that I untuk hear menutup trials kata-kata negatif sepanjang ujian gereja ini, so that Mrs. Bok Yum Lee would not feel supaya Puan Menim Lee tidak berasa sedih atau risau. the negativity during the church trials. So as I continue to do that,
Apabila saya berusaha melakukannya, saya berasa lebih tenang. Pembawa ini memberikan saya semangat untuk menghadapi ujian dan sukaran. Saya menyerahkan segala-galanya ke dalam tangan Tuhan. Jangan risau kerana apa-apa masalah berlaku, saya tidak akan menunjukkannya melalui ekspresi muka saya. Berkenaan perjumpaan itu adanya pada hari Isnin yang lepas, sebenarnya itu ialah perkara yang kecil, iaitu hati yang bersedih berkenaan orang yang terlibat. Saya selalunya tidak menunjukkan ekspresi muka saya yang sedih. Itu penting untuk menghindari ekspresi orang lain. Apabila seseorang salah membuat tafsiran berdasarkan pilihan mereka sendiri, hal itu menjadi dosa walaupun dia tidak berniat sedemikian. Sebagai contoh, jika seorang ketua memahari seorang pekerja, seseorang yang lalu lalang mungkin menilai dan menyebarkan cerita bahawa ketua itu tidak suka pekerja tersebut. Saya secara peribadi menegur seseorang kerana mereka dekat dengan saya. Orang yang tidak rapat dengan saya tidak akan menegur kerana teguran saya mungkin boleh membuatkan mereka tersandun. Tapi saya menegur orang yang rapat dengan saya dan orang yang saya yakin akan tumbuh melalui teguran tersebut. Penghakiman dan dusta boleh berkembang menjadi fitnah dan orang yang mendengarnya mungkin telah menghakimi dan membentuk prasangka. Banyak contoh di mana orang tidak tahu hati sebenar seseorang tetapi menghakimi dan berfitnah dengan kata-kata seperti orang itu sombong, mereka mempunyai sikap buruk, mereka tidak suka saya. Penghakiman dan penghukuman sendiri membawa kepada gosip dan fitnah. Anda mungkin menghakimi dan menghukum tentang pemikiran anda, tetapi sebaik saja anda berkongsi pemikiran itu yang menjadi kritikan dan fitnah. Hal ini merupakan kejahatan besar dan dosa yang serius. Ya, kerana anda mempunyai fikiran yang menghakimi dan menghukum orang lain. Hal itu menjadi kritikan dan fitnah. Tuhan dengan tegas melarang penghakiman dan fitnah. Yakobus 4 dalam dosa ada penghakiman dan penghukuman, tapi juga kritikan. Itu ialah kejahatan atas kejahatan. Yakobus 4 ayat 11 hingga 12 menyatakan, saudara-saudaraku, janganlah fitnah memfitnah, sebab sesiapa yang memfitnah atau menghakimi saudara seimannya, maka dia memfitnah atau menghakimi hukum. Jika dia menghakimi hukum, maka dia tidak lagi menghukum. Hanya ada seorang pemberi hukum dan hakim. Hanya dia yang dapat menyelamatkan atau membinasakan seseorang. Siapakah kamu maka ingin menghakimi sesama manusia? Matius 7 ayat 1 hingga 2 menyatakan, jangan hakimi orang lain supaya kamu tidak hakimi. Dan sebagaimana kamu menghakimi orang, demikianlah juga kamu akan dihakimi. Orang yang kamu gunakan untuk menghukum akan digunakan terhadapmu. Kata-kata kita tidak sepatutnya berdosa, tetapi mempunyai mulut yang mengajar kebaikan. Amsal 17 ayat 9 menyatakan, sesiapa yang menutupi pelanggaran orang mengejar kasih, tapi orang mengungkit-ungkit sesuatu hal menceraikan sahabat yang karib. Seperti ayat ini, kita tidak boleh bergosip, menghakimi dan menghukum, tetapi memuji dan memberikan kata-kata semangat. Penting juga untuk anda tidak menghakimi firman Tuhan.
Jika menghakimi saudara seiman merupakan dosa yang besar, maka menghakimi dan menyalahkan Tuhan berdasarkan pemikiran anda sendiri merupakan dosa yang jauh lebih besar. Dalam ujian, kesusahan atau kesulitan, kita harus merenung sama ada kita pernah merungut atau tidak berpuas hati terhadap Tuhan. Jika ya, kita harus bertaubat, kerana hanya dengan itu masalah kita dapat diselesaikan. Hanya kerana anda berdosa, apabila anda berdosa dan masalah tidak diselesaikan, anda perlu menurunkan masa lalu anda. Dan menurut semua tan yang pernah anda ucapkan. Sukar kerana anda tidak ingat apa yang anda pernah ucapkan. Jadi, berdoalah agar Roh Kudus membantu anda untuk mengingat apa yang pernah anda ucapkan. Kita ada anggota gereja yang memberikan kesaksian bahawa apabila mereka berdoa, Roh Kudus memberikan mereka kesedaran tentang apa yang pernah mereka lakukan atau kata-katakan. Jika doa anda tidak mendapat jawapan seperti yang anda inginkan, jangan sekali-kali mengucapkan kata-kata kasar seperti Tuhan terlalu keras atau Tuhan tidak sayang saya. Menghakimi dan menyalahkan kuasa Tuhan atau hamba Tuhan akan mendatangkan ujian ke atas diri anda sendiri. Menghakimi dan menyalahkan Tuhan akan berbalik kepada anda dalam aspek negatif. Dalam bilangan 12, kita melihat bagaimana saudara-saudara Musa iaitu Harun dan Miriam berkata-kata mencumunya. Sebagai tindak balas, Tuhan sendiri berfirman tentang perkara ini. Bilangan 12 ayat 8 hingga 9 menyatakan, dengan dia aku berbicara secara bersemuka, secara jelas dan bukan dengan teka-teki. Dan dia juga pernah melihat secara jelas akan kemuliaan Tuhan. Mengapakah kamu tidak takut akan mencumur hamba-Ku Musa? Menyalang-nyalalah kemuliaan Tuhan terhadap mereka, lalu tinggalkannya mereka. Akibatnya Miriam ditimpa kusta, tetapi menerima kesembuhan melalui doa Musa. Penghakiman dan penghukuman merupakan kata-kata yang melampaui batas. Kata-kata ini sering berpunca daripada keangkuhan. Harun dan Miriam mencumur Musa. Oleh sebab Miriam mencumur Musa, Miriam ditimpa Musa. Tapi Miriam menerima kesembuhan melalui doa Musa. Jika anda memikirkan situasi ini dan mengatakan anda yang Miriam, anda menghakimi pastor tertentu, tapi anda tidak bertaubat, tapi hanya berjumpa pastor itu dan meminta tolong daripadanya. Hal ini adalah tidak betul. Anda sendiri harus bertaubat. Jika anda sendiri tidak bertaubat dan tidak merobohkan tembok dosa, tapi datang kepada pastor itu untuk menerima kesembuhan bagi penyakit anda tidak menerima kesembuhan. Anda perlu merenungkan diri anda kerana anda tidak bertaubat. Belum bertaubat dengan sepenuhnya. Anda perlu menunjukkan tindakan anda dalam pertaubatan. Penting untuk tidak hakimi dan menyalahkan orang lain. Kerana orang yang anda hakimi itu mungkin pengalaman pada masa hadapan. Oleh itu jangan menghakimi dan menyalahkan sesiapa pun. Orang yang kita abaikan dahulu mungkin akan menjadi orang yang berkuasa. Kita perlu dengan rendah hati melayani orang lain.
Pernahkah anda menyeluh atau merungut ketika diberikan tugas di gereja? Pernahkah anda terfikir, mengapakah saya diberikan tugas yang remeh seperti ini? Atau saya sudah berusaha keras, mengapa diperlukan seperti ini? Atau saya lebih baik daripada orang itu? Diikuti keluhan dan hati yang tidak selesa? Atau anda berkata, saya bersyukur atas apa-apa tugas yang diberikan? Keluhan dan sikap tidak bersyukur juga melampaui batas. Saya berharap anda menyedari hal ini dan berubah menjadi orang Kristian yang diberkati, mengakui Tuhan dalam segala hal dan mengucapkan kata-kata kesyukuran.